Pengiktirafan UNESCO dalam pelbagai bidang membuktikan usaha Malaysia berada di landasan tepat dalam menyediakan pendidikan inklusif kepada rakyat. Pendidikan inklusif dalam bidang sains, teknologi dan juga inovasi akan sentiasa menjadi keutamaan negara dalam melahirkan masyarakat berdaya saing, progresif, saintifik dan berpandangan jauh. Menteri Pendidikan Datuk Seri Mahzir Khalid berkata komitmen dan langkah proaktif yang telah diambil untuk menambah baik dan meningkatkan lagi usaha negara mencapai status negara maju menjelang 2020. Tunjukkan bahawa dalam Malaysia ni kita telah mendapat pengiktirafan UNESCO berasaskan kepada beberapa segmen. Segmen seperti Gunung Mulu, seperti Gunung Kinabalu, Georgetown, Melaka, Taman Lenggong. Jadi ada lagi yang kita nak bawa, misalnya dalam warisan budaya, dalam pendidikan, dan juga selain daripada itu kita nak tunjuk juga kepada masyarakat bahawa kita mempunyai kerjasama yang kuat dengan UNESCO khususnya dalam pembangunan pendidikan. Tambahnya, konteks inklusif juga merangkumi peranan Politeknik Malaysia dalam mengurangkan isi rumah yang berada di bawah kelompok 40% terbawah. Beliau yang juga Presiden Suruhanjaya UNESCO Malaysia turut berbangga dengan pelantikan Ketua Setiausaha Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi, Datuk Seri Dr. Nurul Ainul Mohamad Nur sebagai Presiden Baharu Suruhanjaya Sains UNESCO. Pelantikan ini simbol pengiktirafan serta keyakinan komuniti sains dunia terhadap kepimpinan Malaysia di peringkat antarabangsa.